Hai. So hari ni kita nak try Nas punya cushion. Natural Radiant Long Wave Cushion. Kod Barcelona. Jom kita try. So ni I bawa first time. Sebab I nak bagi, nak tengok surprise ke tak I dengan produk ni. Kita kita cuba. Wow. Ha, memang cover walaupun memang tak dapat tebal. Ha. Kan? Oh my god. Ini cover eh? Ha. Dia tak tebal tapi dia cover. Lawanya glow-glow. Ulamak. Good job, Nars. Glow-glow. Ha. Do you try? Dia punya coverage untuk mata. Wow. Tak payah pakai concealer. My god. Good job. Betul lah. Ha. For you. So, memang jimat. Siap. Ha. Tengok kan macam kulit. Dia macam tak tak nampak sangat macam bermakeup. Tak tebal sangat. Tak tebal sangat. Lepas tu, kita ambil Macau warna foundation ni. Untuk kita buat shading. So memang sesuai untuk shading. Taklah sangat. So BB cushion tu tak payah pakai pakai powder. Kan dia macam dah terus set. So memang kita nak effect glow-glow tu. Sebab Asmira hari ni dia ada recording. So dia nak rasa feel superstar. Apa? Dalam studio tak ada orang tengok. Dia kena pergi-pergi dengan penuh bergaya. Yes, ha. Baru datang dia punya feeling. Aura superstar tu. Ada. Nampak tak? Dah dibedah. Dibedah pipinya. Kita nak shading hidung menggunakan Nars Casino, nama kod dia. Hidung sudah siap dibedah. Tak payah pergi Bangkok. Ah, tak payah pergi Korea. Tak payah pergi Bangkok. Ah. Tengok. Ramai kata kau buat hidung. Kita ambil sikit Casino tadi. And then kita sharpkan lagi. Kata nak muka operate. Operate lagi. Ambil tu. Aku ni nak pergi recording. Macam aku dah mandi show dinner dah rasanya. Lepas tu kita shading sikit dahi supaya bahagian tengah, bila kita shading keliling, bahagian tengah tu akan lebih stand out. Itu dia punya trick. Ada. Okay. And then sini sikit. Potong rahang nama dia. Potong rahang. Okay. Potong double key. Kita nak buat eyeshadow pula menggunakan Orgasm Palette. Kan. So kita nak try. I semua ni first time I try ni. Tak tahu macam mana effect dia. Try ni. Nampak macam melekat. Melekat likat ni. Hmm.
rasanya. Guna tangan. Eh, dia krim lah. Dia bukan shadow. Habis dia apa? Dia macam highlighter. Dia sejenis krim. Oh, pakai je brush macam ni. Oh, okay. Dia bukan eyeshadow ya. Dia macam sejenis highlighter. So, sejenis krim. Ha. Oh, so kalau macam ni guna-guna tangan? Boleh je guna brush. Tapi dia ni macam pasal berair. So, boleh pakai ini. Alah, yang orang kata glossy eyes tu bolehlah pakai. Tapi sebabkan Asmida dia nak pergi recording, so kita kena on top of ni cream, multiple cream benda lah nak panggil. Kita kena letak eyeshadow sikit. Tak nak. Oh, itu kau nak pasang-pasang tu ni? Haa. Wow, kelas kau eh. Sekarang kau banyak permintaan ni. Betul? So, lepas tu, I pakai warna ni tau ni. So, itulah efek dia. Tapi I nak mixkan sikit. Bagi dia color-color sikit. Nak mixkan warna ni lah. Wuyo, lawa ni. Oh, lawa lah. Guna warna yang sama ni. Lepas tu kita nak pakai Summer Light Face Palette ni. Kita letak lah on top. Benda ni on top of dia. Kita buat ujung-ujung je, ujung-ujung je lah. Tengah-tengah dia dah ada nampak shiny lah. Ujung sana dan ujung sini sahaja. Bagian tengah tu nampaklah bersinar lagi. So, kita tarik ujung, tarik keluar, buka. Yes. Nampak dapat bezaannya di situ. Pakai warna yang sama lagi. Ini atas. Mata siap. Lepas tu ambil warna yang sama lagi. Tutup. Sini lah bagi ni. Supaya dia nampak cara lain dia lagi. Never fake it. So bila kita pakai dekat mata, bila orang tengok mata kita, orang takkan fake lagi nak berkata-kata. So pakailah NARS, never fake it. Climax, never fake it. Bukan apa kan, bila orang cakap dengan kita, dia akan pandang mata. Nampak tak? They never fake it. Tengok.
dia macam real, dia nampak tebal dan nampak bulu mata. Bila orang macam kat kita kan orang pandang mata. So bila kita pakai NARS Never Fake It ni, tak adalah orang cakap yang fake-fake tu bercakap dengan kita fake-fake. Ibarat. Tunjuklah maskara kau tu. Ha, Never Fake It. NARS Climax eh. Dia apa ni, bukan waterproof tapi dia smudge proof. Main je tapi mulia juga kan. Lepas kita pakai brow pencil. Brow Perfector. Haa, dia very nice. Nak maskara kan sikit untuk softenkan apa nama ni? Eyebrow tu. Maaf lah ya, kita punya packaging dah agak ni. Macam tak tahu cakap tahun bila ni lah. Sebab dia tak ambil makeup kan, dia berlaga-laga-laga. Daripada yang belakang ni. Siap ke ni? So, mari kita try ni. Wow. Orgasm, apa nama ni? Liquid. Liquid highlighter. Ingat tengok macam kita pakai. Sebab ini tak mesti nak pakai dia. Ya, tak perlu banyak-banyak. So, sikit. Okay. Ambil brush. Brush yang untuk pakai krim tau. Nampak original. Shine dia. Kan? Tengok kesan dia. Macam real tau. Macam dia oil. Dia macam muka kau macam apa? Dewy-dewy semula jadi. Dewy-dewy semula jadi. Tiba. Cantiknya. Dia tak nampak macam bertepek-tepek kan? Tak ada. Tu kita ambil orgasm powder ni. Jangan banyak-banyak. Blusher always kena ingat less is more. Less is more. Jangan sapu dekat highlighter cream tadi. Bawah sikit. To love somebody. Seperti kita pakai lip pigment. Matte. Dia matte. Matte ni. Somebody to love. Tiba. Somebody to love. Okay. Dah siap lipstick kita. Apply sikit. Okay, then lip gloss. Mix lah. Jangan buat banyak sangat. Dia macam tu je. Sikit kan. Dia bukan nak bagi efek tu nampak sangat. Maksudnya nampak macam tengah-tengah tu menggil je. So, nampak ke tidak? Siap! So, kita spray Tiazana Beauty punya face mist before and after makeup untuk mendapatkan makeup yang macam rapper pula aku. Untuk mendapatkan makeup yang long lasting dalam pada yang sama, masa yang sama, ia membantu masalah-masalah kulit. You all tahu. Before and after tak, untuk prepping is the best. Untuk
untuk apa? Toner pun best sebab dia ada boleh mengecilkan pori-pori ya. So sebelum makeup, lepas tu dia ada mint. Mint tu dia akan mengecilkan pori-pori untuk kita sebelum makeup. Itu yang paling penting. Kita dah beauty. Inilah hasilnya. Macam magician tu tiba kan. Karena aku Arnab. Keluar dari topi. Kan ni ada Arnab di depan dia. Hasilnya menggunakan 100% produk daripada NARS. Yes. NARS Orgasm jangan lupa dapatkan di pasaran sebab dia limited edition kalau tak silap. Mm-hmm. So kena dapatkan benda-benda limited edition ni memang best. Kalau tak ada, aku akan rugi.